Anak ini telah ke kedai untuk mencari ayam goreng, pulang dengan tangan kosong. Hai, Assalamualaikum, Nur Aina Humaira, seorang kanak-kanak perempuan berusia 10 tahun yang telah dikatakan tidak dapat dikesan pada 16 Ogos 2024 dan dilaporkan hilang oleh keluarganya, telah pun ditemui pada 18 Ogos 2024 di kawasan Berpaya yang mana dipanggil kawasan terlarang oleh penduduk setempat. Akibat daripada tempat tersebut mempunyai banyak haiwan liar dan juga ular berbisa. Kanak-kanak ini ditemui dalam keadaan tidak bernyawa. Kronologinya adalah pada tarikh 16 Ogos 2024, kanak-kanak ini telah ke kedai untuk mencari ayam goreng, pulang dengan tangan kosong kerana ayam goreng telah habis. Pakcik saudaranya meminta kanak-kanak ini menunggu untuk dibawa ke kedai lain bagi mencari ayam goreng tersebut. Sementara menunggu, kanak-kanak ini dilihat bermain buaian. Namun, seketika kemudian, kanak-kanak ini telah tidak dapat dikesan lagi. Hasil daripada siasatan pihak polis, satu tangkapan telah dibuat ke atas seorang kanak-kanak berusia 17 tahun. Untuk anda yang mungkin tidak faham, definisi kanak-kanak adalah mana-mana individu yang berusia di bawah 18 tahun. Selepas reman dan siasatan selesai, semalam satu pertuduhan telah dibuat ke atas kanak-kanak berusia 17 tahun ini dan pertuduhannya adalah di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiasaan membunuh. Untuk mana-mana tertuduh dewasa, kesalahan ini memperuntukkan hukuman gantung sampai mati ataupun minimum 30 tahun penjara, maksimum 40 tahun penjara dan sebatan. Namun, anda perlu tahu, bagi pesalah kanak-kanak, perkara pertama, mereka tidak boleh disebut sebagai tertuduh ataupun orang kena tuduh. Mereka dilindungi oleh Akta Kanak-Kanak 2001. Yang keduanya, di bawah Seksyen 83 Capital A, kanak-kanak tidak boleh digari. Tetapi terdapat pengecualian. Sebagai contoh, dalam kes ini, untuk kes-kes jenayah berat, kanak-kanak tersebut boleh digari. Ianya termaktub dalam Seksyen 83 Capital A Ta Kanak-Kanak 2001. Dan bagi kanak-kanak ini, hukuman gantung sampai mati tidak boleh sama sekali dikenakan kerana kanak-kanak ini dilindungi oleh Seksyen 97 Akta Kanak-Kanak yang mana memperuntukkan sekiranya mahkamah mendapati kanak-kanak itu bersalah melakukan perbuatan membunuh tersebut dan mahkamah mahu menjatuhkan hukuman gantung sampai mati, hukuman tersebut digantikan dengan hukuman pembenjaraan selama mana diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong, Yang di-Pertuan Negeri ataupun Raja. Kanak-kanak ini tidak boleh dimasukkan dalam penjara yang sama dengan pelaku ataupun tertuduh dewasa. Ini termaktub dalam Seksyen 85 Akta Kanak-Kanak 2001 yang turut menyatakan seharusnya perlindungan terhadap wajah kanak-kanak ini dibuat apabila dibawa ke balai polis, dibawa ke mahkamah sebagai contoh. Walaupun kanak-kanak ini dipertuduhkan di bawah Seksyen 302 dan anda mungkin dalam keadaan marah atas pertuduhan yang dikenakan dan perlakuan yang mungkin dilakukan. Namun, kita mesti ingat beliau masih kanak-kanak, masih dilindungi oleh Akta Kanak-Kanak 2001 dan masih innocent until proven guilty. Jaga orang sekeliling kita, jaga diri anda. Untuk video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.